Dan kepada mereka yang tak dapat live bersama dengan Cikgu Hadis ni, Cikgu Hadis akan upload dalam YouTube, right? So korang boleh tengok berulang-ulang dalam dalam YouTube Hadis nanti. Dan dan kepada anda yang ada soalan, tanya terus. Kalau mahal suaranya tu, tak nak dengarkan suara live bersama dengan Cikgu Hadis pada malam ini, korang boleh type saja. Cikgu Hadis baca. Alright. Okay. Oh, kita ada Cikgu Densi Agan dari Selangau, Sarawak. Thank you, Cikgu. Right. Okay. Live bersama dengan Cikgu Hadis pada malam. Alright. Tanpa melengahkan masa, baiklah. Untuk makluman korang, malam ini, malam ketiga dan topik yang akan kita fokus ialah tajuk 11, right? Tajuk 11, itu form. Alright, hasil daripada poll yang Cikgu Hadis buat dalam grup, ramai yang kurang menguasai tajuk 11 ni. Cikgu Hadis pun tak faham kenapa korang tak faham tajuk 11. Kalau tajuk 10 tu boleh terima juga, ya? Yeah? Ini tajuk 11 yang korang tak faham, right? So, apapun masing-masing punya cerita. So, kita teruskan dengan ada lagi yang masuk ni, right? Ada lagi yang masuk. Okay, now kita teruskan dengan pertama sekali Cikgu Hadis nak berikan sedikit teknik-teknik yang mudah, ya, seperti biasalah pada malam-malam sebelum Cikgu Hadis teruskan juga benda yang sama. Okay, so kita teruskan dengan yang ini. Share dulu presentation. Okey, kita tengok dulu benda ni. Okey. Nampak tak semua korang? Okey. Nampak. Okey, good. Okey, tegaris besar kan? Okey. So kita tengok ada berapa lagi ramai lagi yang nak masuk ni. Alright, now. So yang pertama sekali pada malam ini, fokus utama kita ialah kelas jaraf SPM 2023 bersama dengan Cikgu Hadis. Fokus malam ini adalah konten ataupun kandungan tajuk 11 yang merangkumi bab 7, 8, 9 dan 10, right? So hari ini 23 Januari, hari Selasa, right, 8.30, 9.30. Hopefully kita sempatlah, right? Okay, now, okay, fokus pada malam ini ialah kita teruskan dengan buku skema Cikgu Hadis lah. Ada ramai di antara anda yang memang dah ada buku skema Cikgu Hadis ni. Kalau tak ada, rujuk pada buku rujukan masing-masing, tak kira lah buku teks dan apa sajalah, right? Yang pertama sekali kita tengok musuh kita dulu. Musuh korang pada 5 hari bulan ni, nak tembus musuh ni kena ada apa sebenarnya? Kempesingkan ke? Kena ada senapang ke? Kena ada parang ke? Keris ke? Terserahlah pada korang masing-masing. Right? So yang penting korang berjaya melepasi musuh pada 5 hari bulan nanti, insyaAllah. Right? So ini adalah antara sumbangan Cikgu Hadis dan guru-guru yang lain, guru-guru sejarah yang lain, ya, untuk membantu korang. Ya, sekarang terserah pada korang lah nak berjaya atau tidak. Right? Kita dah sediakan jalan, kita dah sediakan laluan, korang nak berjalan, nak merangkak ke, terserah pada korang. Right? Now, seterusnya nak belajar sejarah di tahun akhir ini, kena ada strategi. Kena ada strategi. Dalam banyak seminar atau bengkel yang Cikgu Hadis dah pergi, 200 lebih buah sekolah pada tahun lepas, ya. So, benda ni yang Cikgu Hadis selalu tekankan. Kalau nak berjaya dalam sejarah, kena ada strategi. Macam mana kita nak belajar sejarah dengan betul? Yang pertama sekali, kita kena bijaklah. Okay? Perlu ke belajar semua? Perlu ke ingat semua? Right? Kena bijaklah. Awak buat keputusan sendiri. Yang paling penting sekali, kena fokus. Right? Apa yang perlu awak fokus? Belajar sejarah ni, dia tak boleh sembarangan. Right? So yang ketiganya yang paling cantik ialah positif lah. You have to positif. Kalau korang tak positif, dalam apa jua kerja buat pun korang tak akan berjaya. Alright? So, itu nasihat Cikgu Hadis lah. Alright, seterusnya kita pergi kepada, ini 5 langkah. Okay? 5 langkah mengikut pengalaman Cikgu Hadis, ya.
untuk cemerlang, untuk lulus ke apa ke, kena ada benda lima ni. Yang pertama sekali kena ada buku rujukan, tak kisahlah buku ke, nota ke, apa ke, mesti ada buku-buku rujukan dan korang kena tahu bagaimana cara nak guna buku rujukan tersebut. Pada malam-malam exam, boleh ke buka buku nak cari apa tajuk-tajuk fokus dalam buku teks, sedangkan sebelum ni tak pernah pun buka buku teks. So itu yang menderita jiwa tu. Yeah, right. Yang keduanya ialah latitubi di saat akhir dalam masa 10 hari ini sangat penting bagi korang. Latitubi, fokus pada latitubi tertentu, sekurang-kurangnya 6 negeri trial, ya, trial negeri yang ada, sekurang-kurangnya pilih. Ya, jangan tunggu cikgu korang suruh buat baru nak buat. Itu macam cikgu korang je nak ambil exam, bukan korang, right? So student, calon-calon, anak-anak, cikgu-cikgu Adis di depan ni, right, pastikan kalau nak berjaya kena buat latih to be, kena ada latih to be, ya. Kalau tak ada latih to be, dalam apa jua pekerjaan pun tak akan berjaya. Yang ketiga, sekali-sekala kalau malas baca tu, tontonlah video. Banyak di ada di YouTube dan sebagainya, right? So contohnya video yatim, ya, dah keluarkan video yang cantik-cantik, satu topik satu minit je, insyaAllah boleh bantu, right? Anak-anak Selangor boleh tengok EPTRS yang Cikgu Adis mengajar dalam dalam web itu pun boleh tengok, ya. Yeah? Alright, kemudian yang keempat, pastikan awak semua yang ada di depan, korang semua yang ada di depan Cikgu Adis ni tak ada masalah akibat, right? Selagi korang tak capai markah yang maksimum dalam kebat, korang dikira ada masalah. Sebab kebat itulah yang paling banyak markah dia. Okay? So, hopefully korang dapat markah yang terbaiklah dalam kebat, ya. Dan kemudian yang kelima ialah kena tahu cara jawab kertas satu, ya, dan juga fakta dan strukturah, apa, fakta dan kebat, right? So, ini benda lima step ni sangat penting, right? Lima langkah ni sangat penting, lima top tips ni sangat penting bagi korang di saat-saat akhir. Tengoklah, pergilah live ke, bengkel ke, seminar ke di saat akhir ni. Sekarang ni banyak, ya. Alright, seterusnya ialah kita pergi pada 10 form 4 bab, ya. Form 4 ada 10, form 5 ada 10. So korang kena betul-betul faham syllabus dulu. Kena faham syllabus, insya-Allah korang boleh jawab dengan baik. So apa bukti yang menyatakan bahawa korang dah faham syllabus? Macam ni. Buktinya ialah bila korang tengok soalan, katalah soalan kertas 2 nombor 1, korang dah faham dah. Oh, nombor 1 ni tingkatan 4 bab berapa? Supaya korang boleh fokus terus. Fokus. Bukannya tak tahu, oh ini bab berapa, nanti susah korang nak jawapan tu tak muncul di minda, right? Okay, so ini sangat penting sekali. So, yang penting bila korang belajar sejarah, ini cara Cikgu Adis. Ada 4 cara, skema, ya, secara skema. Skema maksudnya bukan skema jawapan. Skema bagi Cikgu Adis, ini cara Cikgu Adis, ialah cara kita belajar sejarah. Yang pertama, belajar sejarah secara kolektif. Kolektif maksudnya korang kena faham syllabus. Faham syllabus dulu, right? Faham syllabus dulu. 20 bab tu mesti berada di minda. Di minda, 20 bab tu mesti berada di minda untuk jawab kertas 1. Dan 9 bab tu mesti ikut betul-betul, mesti follow, mesti faham. Sebab nak jawab 9 soalan dalam kertas 2. Bila awak dah faham syllabus, ya, yeah, seterusnya kita belajar secara efektif. Efektif maksudnya ingat fakta. Ingat fakta, jangan hafal semata-mata, right? Korang pergi bengkel, pergi seminar, hafal fakta, hafal fakta. Tapi persoalannya korang faham tak fakta tu apa? Yang korang hafal tu, ya, yeah? Korang faham tak? Tu maksudnya, kena faham dulu, ya, yeah? InsyaAllah bila dah faham, huraian tu cantik. Ini fakta apa pun tak faham, tapi ya macam mana nak dapat markah? Sebab tu dalam sejarah kita panggil fakta. Fakta dalam sejarah maksudnya peristiwa sejarah, ya. Kalau tak ada fakta, tak ada markah dia. Itu maksud dia. Alright, kemudian yang ketiga, belajar sejarah secara metodis. Metodis maksudnya method,
kuasai teknik menjawab dengan betul. Salah satu sebab, sebelum ni siapa yang pergi bengkel Cikgu Ali, Cikgu Ali dah bagi tahu dah. Salah satu sebab kenapa calon tak dapat markah yang bagus ialah sebab awak tak mahir teknik menjawab. Soalan tanya kerbau, awak jawab pokok pisang. Itu masalah dia. Right? Cikgu dah kata dah, jangan jawab dalam bentuk poin walaupun ada sikit tanda dekat ayat awak kat ayat pertama awak tu. Ya, itu dah kira poin dah. Kalau kira poin, markah dia pun ya, kuranglah. Jangan koma. Ni cikgu Gani ada orang perak ni ha. Koma. Last, markah pun koma terus. So kena tahu cara jawab dia tu maksud dia. Dan belajar sejarah secara analitis, ini yang kita nak jawab sikit markah penuh. Bukannya 4 markah, 1 muka surat taspet awak jawab. Okay? Awak suka menggoreng tapi goreng hangit, tak ada markah. Tu maksud dia. Right? So kena tahu cara jawab dia. Tak kisahlah awak guna approach mana, kaedah mana, teknik mana pun tak kisah. Asalkan ada ya cara yang betul. Okay, follow je apa yang cikgu awak ajar tu. Alright. Kemudian kita teruskan dengan ada lagi yang masuk ni, kita dah maksimum dah. Alright, seterusnya kita bagi kepada ni kertas korang. Korang kita ada dua kertas tapi tiga benda yang korang belajar. Alright, kita ada tiga benda yang kita belajar. Yang pertama sekali ialah kertas satu. Guys, kalau korang nak cemerlang, nak A, kertas satu mesti power. 30 ke atas, paling cantik 35. Siapa target lulus? Jangan kurang daripada 20. Kenapa Cikgu Alis kata macam tu? Sebabnya ialah kalau korang tinggi kertas 1, awak akan selesa dalam kertas 2. Kalau korang rendah kertas 1, awak akan struggle dalam kertas 2. Inilah benda yang perlu korang follow, strategi tu. Alright? Kemudian kertas 2, pastikan kebat awak. Kita ada 40 markah kebat setakat ini. Right? Setakat ini, kita ada 40 markah. Soalan C, tak kisahlah dia berada di C ke B ke ataupun D ke, tak kisahlah. Ya, yang pentingnya kebat. Kebat tu kena fokus betul-betul. Right? So kena faham jenis-jenis kebat dan cara jawab kebat tu. Okay, nanti Cikgu Adis akan huraikan semua benda ni nanti di saat akhir. Ya, di kelas kita yang terakhir, 28 hari bulan kan? Right? Okay, kemudian fakta tu maksudnya A dan B tu. Ya, A dan B tu, yang fakta tu. Right? Okay. Kita fahamkan betul-betul yang tu dulu. Okay. Now, kita teruskan seterusnya. Ada lagi yang masuk. Set target korang. Target sangat penting, ya. Target sangat penting. Kenapa sangat penting? Sebab itu adalah motivasi untuk korang. Hala tuju korang. Hala tuju tu sangat penting. Dalam apa jua pekerjaan yang kita buat, ada hala tuju dia. Kena ada hala tuju. Kalau tak ada hala tuju, korang buat kerja untuk apa? Okey, macam kita hari-hari ada hala tuju, ada maklumat, ada goal kita, right? Yang perlu kita capai. Kata hari-hari ni kita nak buat apa? Katalah hari ni cikgu Gadi rest kat rumah hari ni. Oh, hari ni cikgu nak kemas rumah. Kalau cikgu Gadi mestilah ya dengan pokok-pokok dia tu. Kalau cikgu Gadi buat soalan ke, right? Macam tu, ya. Yeah? Right. So, mana satu yang antara tiga ni, terserahlah pada korang. Right? So kena ada goal. Okay, apa goal dia? Kita tengok yang ni. Kita tengok markah-markah ni. Okay, ini markah korang. Yang markah kita penuhnya ialah 140. Kalau korang nak dapat A+, markah korang mesti 126 ke atas. Ini sangat 126 itu datangnya daripada kertas 1 dan kertas 2. Ini. So daripada 126 markah tu, berapa kertas 1 yang korang nak, berapa kertas 2 yang korang nak. Yeah? So benda tu lah kita kena balance tu, strategi macam mana cara. Tu pentingnya. Right? Ini nak dapat A tapi usahanya tak ada. Tu masalah. Nak membebel sikit malam ni. Yeah? Seterusnya perbincangan kita pada malam ini, kita gunakan buku skema Cikgu Hadis ni. Yeah? Alright. Seterusnya lagi. Okay, yang ni. Okey, ini adalah malam ketiga dan kita nak pergi pada tajuk. Kenapa Cikgu Alis pakai baju pink? Malam tadi kan baju biru. Okey? Right. So, sebab warna untuk tajuk 11 malam ini pun warna pink.
bab 7, bab 8, bab 9 dan bab 10. Jangkaan kita akan keluar satu soalan. Okey, satu soalan kat sini. Malam tadi cikgu bagi dua dah malam dah cikgu bagi dah bagi tahu dah. Untuk tingkatan 4 akan keluar 4 soalan. Okey. So salah satu tajuk ni akan keluar sekurang-kurangnya satu soalan. Okey, itu maksudnya. So ada soalan terus tanya ya. Ada soalan terus tanya. Okay, so kita teruskan dengan ni form 5 malam besok lah ya. Okay, Cik Gadi dah teruskan habiskan yang ni, kita pergi pada konten. Takkan ni ada soalan? Ada soalan nak tanya? Tak ada ya? Okay, kalau tak ada, yang lain semua tak ada? Okay, yang lain tak ada, Cik Gadi teruskan dengan konten. Malam ini, konten kita pada malam ini berkisar tentang tajuk 11. Okey, ada soalan terus tanya ya. Tajuk 11. Sekejap ya, Cikgu Adis teruskan dengan tajuk 11. Okey. Cikgu Adis buka dulu. Okey. Terus siapa ada buku skema Cik Badis tu, korang teruskan saja buka buku skema dan highlightkan gunakan yang ada. Okey, kita pergi pada bab 7. Okey, bab 7 yang ini, bab 7. Right. Tajuk yang ada dalam bab 7 ini ialah tentang latar belakang idea merdeka. Sebab bab 7 ini adalah tentang usaha ke arah kemerdekaan. Okay, bagaimana usaha ke arah. Okay, sebelum merdeka dah adalah perkara-perkara yang dilakukan oleh pihak pemimpin kita terdahulu ya, bagaimana untuk mencapai kemerdekaan itu. Bukan mudah untuk capai kemerdekaan ya. Alright. So yang pertama ialah latar belakang idea merdeka, kemudian kita belajar tentang TLC, sistem ahli, sistem pendidikan, perubahan parti politik dan juga kerjasama politik. Right. Dalam buku skema Cikgu Adis tu, tajuk target Cikgu Adis yang Cikgu Adis letakkan ialah tentang idea merdeka, CLC, sistem ahli, parti politik dan kerjasama politik. So apakah topik-topik panas untuk tahun ini kalau mengikut pengalaman dan analisis Cikgu Adis, right? Okay, so awak akan tahu selepas inilah kita kena go further, kita kena laju sikit sebab malam ini kita ada 4 bab yang kita perlu habiskan, right? 4 bab yang perlu dihabiskan. Okey, latar belakang idea merdeka. Siapakah di antara mereka yang memberi idea kemerdekaan ini, right? So ini yang perlu korang tahu ya. Soalan yang Cikgu Adis letakkan kat sini ialah jelaskan idea merdeka, idea negara merdeka di negara kita, right? So, idea merdeka di negara kita. So, korang boleh tengok kat situ. Yang pertama sekali ialah dari KMM. Right. Persoalannya, Cikgu Adis, boleh tak kita saya tulis KMM je? Okay? KMM je dalam jawapan. Boleh, tak ada masalah. Tapi kena ingat, kalau ringkasan ini ada dalam buku teks, korang boleh gunakan, tapi dengan syarat. Banyak kali dah Cikgu Adis bagi tahu korang, mention dekat korang, mesti kata ringkas ini, nama khas ini mesti ditulis dalam huruf besar, right? Jangan silap pula, jangan tulis KMS ke apa pula ya, itu dah cerita lain, fakta dah salah, right? Okay, korang tuliskan kat situ, right? Kemudian seterusnya ialah kita pergi kepada idea yang kedua, datangnya dari Parti Kebangsaan Melayu Malaya. Okey, yang ni korang fokus sikit, ambil 1-2 cukuplah ya, idea merdeka ni. Okey, idea merdeka ni ada satu trial negeri saja yang keluarkan soalan ini, right? Idea merdeka. So korang ingat macam tu je lah ya. Okey, dan pada malam-malam sebelumnya juga Cikgu Adis dah katakan bahawa soalan yang dah keluar tahun lepas kemungkinan besar boleh disoal semula. It's like apa? Cirit-birit sembelit, kan? Perumpamaan Cikgu Adis. Okey, so kita teruskan dengan
Idea yang ketiga datangnya dari API, Angkatan Pemuda Insaf. Siapa nama parti? Dah satu markah dah. Nama pemimpin? Dah satu markah dah. So, apa gagasan dia? Dah satu markah dah. Tiga markah dekat sini. Okey, korang pilih je mana yang sesuai. Yang pertama, fakta dia. Yang kedua, tokoh dia. Okay. Yang ketiga, idea dia. Cukuplah. Tiga ya. Right. So, seterusnya ialah datang dari Persatuan Kebangsaan Melayu Sarawak. Okey. Ini dah satu markah. Tokoh dia satu markah. Idea dia apa? Okey. So, ini sama saja yang lainnya, PPM, ya, Pergerakan Pemuda Melayu di Sibu, right? Dan yang yang keenam ialah UMNO sendiri. Yang ketujuh, oh, banyak gila ni, ya. Maksimum markah kita kat sini mungkin 4 atau 6 je, right? Okay, so kemudian MIC, Hizbul Muslimin dan sebagainya lah. Korang baca dalam buku teks korang ada kan, idea-idea tu, ya, dekat situ, right? Okey, kemudian kita pergi pada, ni banyak ni, ada 12. Okey, mengapa British haramkan Hizbul Muslimin? Korang baca je lah untuk jawab segala kertas satu. Alright. Kemudian kita pergi pada CLC. Alright, CLC, kalau ikut insting Cikgu Adis, jadikan dia, siapa yang pernah masuk bengkel ataupun seminar Cikgu Adis sebelum ini, right? Cikgu Adis dah katakan bahawa antara CLC dengan sistem ahli adalah sama-sama panas, tapi antara dua-dua ni trial, fokus trial negeri seluruh negara, yang paling panas ialah sistem ahli, right? Tetapi dalam masa yang sama, kita jangan abaikan CLC, jadikan dia pilihan dua. Kita tak boleh harapkan satu pilihan saja. Sebab apa? Sebabnya ialah kemungkinan besar trend soalan 2023 ialah akan ada banyak tajuk yang berbeza dalam satu soalan yang sama. Contohnya, soalan yang pernah keluar dalam trial negeri baru-baru ni, banyak negeri yang masukkan soalan, katalah Roman 1, OIC, jelaskan pertubuhan antara bangsa berikut. Okay, jelaskan pertubuhan berikut. Right, 1, OIC, 2, ASEAN, 3, Commonwealth. So, dia masukkan macam tu. So, banyak topik dalam satu soalan. So, itu yang korang kena fokus. Right? Okay, so, CLC baca. So, apa yang korang faham dengan CLC? Right, yang pertama sekali, korang kena faham objektif. Okay, objektif penubuhan CLC tu, apa objektif dia? So, ada 4, kalau ikut buku teks awak tu, ada 4 yang dot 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 tu kan? Okay, so korang bacalah untuk hubungan kaum lah. Kalau CLC ni kata kunci dia perpaduan je. Alright, korang ingat. Okay, kalau CLC perpaduan, sistem ahli pentadbiran, tu je yang berbeza. Okay? So, benda ni yang korang kena fahamkan dulu. Perpaduan, macam mana bentuk perpaduan dia, kita tengok objektif dia. Kemudian soalan juga, soalan-soalan CLC ni boleh keluar dalam bentuk struktur, boleh keluar dalam bentuk essay. Okay? So, mungkin soalan struktur ialah nyatakan objektif penubuhan CLC. Ha, 2 markah ataupun 3 markah. Yang kedua, soalan juga boleh tanya tentang siapa anggota dia. Okey, ahli lah. Okey, so korang kena letak nama ahli dia. Kalau soalan tanya, okey, Roman 1, wakil Melayu. Roman 2, lain-lain. Right? Okey, wakil Cina ke? Korang kena ikut susunan dia lah. Ikut soalan tu. Tapi kalau dia keluar huruf Roman 1, Roman 2, jawapan bebas. So, dalam banyak-banyak ni, korang pilihlah 2. Okay, nasihat Cikgu Adis, kalau nak pilih, pilih nama tokoh yang agak mudah untuk korang ingat. Yang susah-susah tu, let it go. Tinggalkan saja. Seperti mana sebelum ini, Cikgu Adis sudah beritahu dah. Satu fakta, okay, awak ingat, okay, satu topik, ingat 5 fakta. Tu saja. Enough, ready. Sebab korang nak A plus je, bukannya nak buat PhD pun, right? Okay, so satu topik, ingat 5 fakta saja. Enough, ready, right? Okay, kemudian kita pergi kepada isu-isu yang menjadi pertikaian. So, ini kemungkinan besar sama ada dia boleh keluar dalam struktur ataupun essay juga.
Okey, kalau struktur mungkin dia ketua dia tanya nyatakan isu yang menjadi pertikaian antara kaum dalam CLC. Okey, yang perlu diselesaikan oleh CLC ataupun dia boleh keluar dalam soalan B ya. Yeah? Untuk struktur dan juga putih. Alright. So seterusnya pada okey. So seterusnya kita bagi pada isu dia. Yang pertama korang ingat dia politik apa dia, kemudian kedudukan istimewa orang Melayu ya, yeah? Satu fakta satu huraian, enough ready. Kalau politik ialah bagaimana kita nak sediakan negara kita ke arah berkerajaan sendiri. So korang ingat mana yang korang boleh ingat saja. Cuma dia bagi lima kat sini. So yang kedua ialah kedudukan orang Melayu. Okey, kedudukan orang Melayu. Yang ketiga ialah ekonomi orang Melayu. So korang kan pandai akronim. Kan korang akronimkanlah dia, right? Tendekkan dia. Malam-malam minggu lepas Cikgu Adis join Cikgu Gani dengan Cikgu Ku. Okey. So dia ada akronim yang sangat cantik ya, dia orang bincangkan. Rugi korang ya kalau tak tengok yang tu. Mungkin ada dalam YouTube kot ya. Ataupun santai SPM, sejarah SPM Cikgu Gani ya. Okey. So kedudukan ekonomi orang Melayu. Yang ketiga, kewarganegaraan bukan Melayu. Right. Dan last kali yang kelima ialah pendidikan. Okey, pendidikan. Okey. So korang ingat satu fakta satu huraian, enough ready. Okey. Tak payahlah banyak-banyak. Okey. Right. Tapi depend pada kemampuan masing-masing. Ada orang boleh ingat fakta saja, dia tak boleh nak hurai. Depend lah. Yeah, kalau awak nak jawab dalam bentuk fakta, ayat lengkap pun okey, sekurang-kurangnya awak jawab. Jawab dalam fakta huraian pun okey, right? Lagi bagus. Itu maksud dia. Okey, dan ingat satu sekali. Soalan fakta tidak ada inference. Okay, ramai yang tanya Cikgu Adis, Cikgu Adis, apa inference yang saya boleh letak dalam soalan fakta? Ni dah salah fakta ni, right? Okey, soalan fakta tak perlu inference, okey? Right. Okey, peranan CLC bagaimana nak settlekan masalah isu yang pertama tadi? Cikgu Adis pun tulis dekat situlah ikut isu-isu dia lah. Okey. Adakah pilihan raya, itu settle dia. Kemudian taat setia akui orang Melayu itu sebagai ya wajar mempunyai kedudukan istimewa. Okey, berdasarkan isu yang Cikgu Adis bagi tahu tadilah. Okey. So yang ketiga ialah tentang penyelesaian masalah ataupun isu. Okay. So berkaitan dengan soalan 4 dan 5 tadi yang ke atas ni lah. Okay. Soalan 4 ni. Okay. Kemudian soalan yang kelima. Okay. Ada kaitan. Ini conclusion dia berada di soalan nombor 6. Bagaimana nak selesaikan masalah 4 dan 5 tadi. Right. Okay. Last kali. Pilihan raya diadakan. Okey, diakui mengakui kedudukan istimewa orang Melayu. Dah cukuplah ya. Tubuh RIDA. Okey, RIDA tu apa? RIDA tu. Okey, awak kena ingat RIDA tu apa. Okey. RIDA tu sekarang. Apa nama dia RIDA tu? Okey. Right. Kemudian syarat kewarganegaraan dilonggarkan dan last kali adakan tubuh dan kuasa pendidikan. Okey, itu yang penting tu ya. Alright, so korang untuk soalan CLC, catat lagi-lagi sekali untuk soalan CLC, soalan yang boleh ditanya tentang CLC ialah yang pertama matlamat. Okay, catat. Matlamat. Yang kedua ialah anggota, nama-nama anggota yang terlibat dalam CLC. Kemudian isu-isu yang perlu diberikan, kemudian peranan dan bagaimana isu tu kesan ialah isu tu diselesaikan. Alright? Okay. So, empat lima benda ni sangat penting. Korang fokus untuk CLC. Alright. So, setakat ni ada soalan nak tanya Cikgu Adis? Okay. Kita pergi pada, ada soalan terus je type dekat situ. InsyaAllah Cikgu Adis jawab. Kan? Okay. Lagi. Okay. Cikgu boleh SS. SS tu apa, Sarvin? Shortcut sendiri. Shortcut. Shortcut.
Shortcut tu maksudnya why, YG. Ha, jangan, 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 jangan. Itu adalah satu sebab kenapa ya calon tak dapat markah yang bagus sebab awak gunakan shortcut. Shortcut ni maksudnya short form lah. Short form maksudnya tak semua, ha, kalau Cikgu Adis, awak menulis jawapan secara SS. Short sendiri. Short sendiri. Maksudnya awak je faham perkataan itu tapi pemeriksa tak faham. So kalau pemeriksa tak faham, bagaimana pemeriksa nak bagi markah? Ha, itu kata kunci dia. Right? So korang jangan jawab ikut cara sendiri. Okay, sebab tu Cikgu Adis kata mesti jawab bila orang baca, orang faham. Ha, sebab pemeriksa tak boleh baca fikiran korang. Katalah ada pemeriksa yang ada sixth sense. Oh, itu itu menakutkan pula tu ya. Kalau ada sixth sense. Okay. Right. Kemudian seterusnya kita pergi pada topik yang terakhir, sistem ahli. Sistem ahli ni antara banyak-banyak topik dalam bab 7 ni, dalam trial negeri baru-baru ni, hampir separuh ya. Kita ada 20 soalan trial negeri, right? So, hampir lebih daripada separuh yang keluarkan topik sistem, right? Sistem ahli. Okay, korang kena faham betul-betul ya tentang sistem ahli. Who knows? Sebenarnya soalan ini antara dua CLC dengan sistem ahli ni tahun lepas sangat panas topik ni dalam trial. Ya, yeah? So tapi akhirnya, okay, apa jadi? Akhirnya, kan? So, apa jadi? Alright. So, itu dia. Okay? So, orang, dia kadang-kadang dia jadi panas tau. Tiba-tiba jadi salji terus. So, korang jangan percaya. So, better korang fokus betul-betul topik. Baca ke semua, fahamkan. Kemudian fokus. Okay? Tak semua awak kena ingat semua. Right? Okay. So, contoh untuk sistem ahli yang pertama. Korang-korang kena faham maksud apa itu sistem ahli. Ha, ni Cikgu Adi dah bagi dah apakah maksud sistem ahli. Yang kedua, cara sistem ahli tu dibentuk. Okey, benda ni yang korang kena faham ni. Right? Ha, maksud tu satu dua cukuplah, tak payahlah nak ingat semua. Cikgu Adi bagi 6 ni, right? Tak payah. Ingat 2 cukuplah, ingat 1 pun dah cukup dah. Okey, biasanya soalan maksud-maksud macam ni, soalan yang nyatakan ataupun berikan je, right? Ha, sama ada dia huruf Roman ataupun bergaris. Eh, tak kisahlah, apa pun, right? Okey, so dia tak ada, oh beri maksud 6 markah, tak adalah. Okey, setakat ini. Tapi kalau tahun ni ada, tak tahulah pula kan? Ha, okey. Okey, kemudian bagaimana sistem ahli dibentuk? Ha, ni dia ceritalah latar belakang tu. Okey, so fokuslah sikit. Kalau bagaimanakah mesti dia nak apa, cara? Oh, cantik tulisan Cikgu Adis ni. Okey, mesti dia nak cara ataupun usaha ataupun langkah. Kalau ada perkataan bagaimanakah, jawapan awak mesti ada dengan ataupun melalui. Okay, ataupun apabila, right? Macam itulah lebih kurang menjawab soalan. Okay, so kemudian kita pergi pada nombor 3. Nombor 3 ni lebih kepada keahlian, keanggotaan. So ini kena ingat juga ni, anggota siapakah yang terlibat. Korang ingat ada 8 orang. Selalunya nama-nama tokoh ni dia akan tanya 2 saja atau 3 saja maksimum, right? So, depend pada soalan. Tapi biasanya 2 je lah. Roman 1, Roman 2 macam tu je. Right? Nama tokoh ni takkanlah dia tanya 6 markah. Okay? Okay. Now. Korang ingat mana yang korang suka? Nama mana yang korang suka? Macam tu. Katanya tokoh dan juga peranan mereka. So, korang kena bagilah. Ya? Yeah? Okay, bagi yang terlibat tu lah. Alright. So, okay. Now, kita teruskan dengan pandangan anda. Apakah ciri-ciri sistem ahli? Okay, kalau soalan macam ni, awak rasa ini soalan kebat ke soalan fakta? Korang rasa? Cuba jawab sikit. Fakta. Soalan fakta. Sebab apa? Ciri-ciri sistem ahli. Okay, ciri-ciri sistem ahli.
Korang kena ada 6 kat situ. Okey, cikgu Adi senaraikan. Okey, mungkin dia tanya, berikan 2 ciri sistem ahli, berikan 3 ciri ataupun nyatakan 3 ciri sistem ahli. Ha, macam tu, right? So, ada 6 kat situ. Korang ingatlah mana yang mudah, yang mana-mana yang tu, right? So, soalan nombor 4 ni hanya cikgu Adi berikan fakta saja. Tapi berbeza dengan soalan yang kelima, yang kelima ni, right? Yang kelima ni dia lebih kepada kepentingan. Okey, yang ni kebiasaannya dia akan keluar soalan C tau. Soalan C ataupun B, right? Kepentingan. Okey, kepentingan apa perkataan lain lagi selain daripada kepentingan? Yang korang, sebab tahun ini Cikgu Adis ada insting sikit tahun ini. Oh, tu macam power-power kan, ada insting. Ni ramalan ni, kalau zaman dulu nujum apa ya, cikgu-cikgu yang ada dalam ni, kita syllabus lama kita ada tulang oracle kan. Oh kan, kita letak je tulang kura-kura tu bakar, kemudian kita tengok belah mana dia berada. Tu syllabus lama, seronok syllabus lama dulu ya. Alright, so kalau kepentingan, tahun ini fokus juga kepada beberapa istilah yang berbeza tapi maksud yang sama. Contoh kalau kepentingan ni mungkin juga soalan tanya kesan, alright? Kesan sistem ahli, alright? Kepentingan ataupun kebaikan, manfaat, okay? Awak fokus pada soalan macam tu, perkataan macam tu. Sedang apa? Sedang maksudnya sama je, alright? Konsep, istilah ya. Apa ada buku kuning hitam Cikgu Hadis tu kat belakang dia ada, right? Buku kuning hitam Cikgu Hadis tu. Okey. Kemudian ada 5 kat sini, dah dapat berapa markah ni? Banyak markah dia ni, okey. Menjadi asas, melatih orang tempatan, berkajian sendiri, pendedahan, okey, terajui kerajaan, membukuk perpaduan, okey, apa lagi? Okey. Menentukan kemerdekaan, mendapat sokongan seluruh rakyat, okey. Korang pendekkanlah ayat tu yang Cikgu Ali letak kat sini tu panjang-panjang, korang pendekkan. Alright, yang keempat, topik bab 7 yang keempat ialah sistem pendidikan. Sistem pendidikan ni tidak ada satu pun yang keluar dalam trial baru-baru ni. Okay, tidak ada satu pun, right, yang keluar tentang ni. 2 tahun berturut-turut dia keluar, SPM 2021 sidang 1 dan SPM ulangan 2022. So jangan awak kata, Cikgu Alis kata macam tu, korang rasa, oh dah keluar cikgu, so tahun ni tak keluar. No, okay, bacalah. Untuk sekurang-kurangnya awak baca, okay, baca dan fokuskan, okay. Bagaimana cara nak fokus? Okay, nanti 28 hari bulan, sekejap ya, Cikgu Alis ambil buku Cikgu Alis. Right, 28 hari bulan nanti Cikgu Alis akan berikan tajuk-tajuk fokus. Okay, katalah ni buku skema jawapan. Okey, skema jawapan. Korang belikan sticky note. Okey, letakkan dekat tepi-tepi dia. Okey, supaya tak kisahlah buku ni ke, buku teks ke, buku mana ke, supaya senang awak rujuk bila-bila masa. Okey, berdasarkan topik panas. Okey, so beli sticky note yang panjang-panjang tu untuk awak letakkan kat sini. Letak dekat tepi dia, tulis topik-topik tu apa. Supaya senang korang silap dan baca. Kan korang dah lama tak sentuh buku teks. Right, oh kan. Okay, tak tahu muka surat berapa kan. Okay, kemudian Cikgu Hadis tinggalkan topik pendidikan ni ya. Korang bacalah sendiri. Alright, kita ada laporan FEMU bab 7 ni. Okay, jangan korang confuse dengan bab 7 form 5 pula. Pun dia ada pendidikan juga, topik yang sama. Okay, nanti Cikgu Hadis akan explain hari terakhir nanti. So korang fokuskan, bacalah Woodhead. Alright, malam tadi Cikgu Adi dah cerita dah, kemungkinan besar soalan tahun ini juga korang alert dengan tentang Sabah dan Sarawak. Malam kita dah belajar topik Sabah kan? Okey, sebab Sarawak kita dah 2 tahun keluar Sarawak ya, yeah, joint venture dengan MU. Tapi kemungkinan besar juga trend soalan ialah mungkin akan keluar soalan yang berkaitan dengan Sabah dan Sarawak. Okey, every year. Sebab kita tengok dah 2 tahun. Right. So korang baca je apa saja topik yang berkaitan dengan Sabah dan Sarawak. Okey, malam tadi Cikgu Adis fokus on Sabah. So kalau Sabah dan Sarawak mungkin juga pendidikan, sebab pendidikan Woodhead
ada nombor 5 ni, nombor 5 ni, pendidikan World Health ada di Sabah dan Sarawak. Okey. So nombor 5, nombor 6 ni ya. Okey, so korang baca sikit. Kemungkinan juga ada di bahagian form 5 nanti. Form 5 nanti ni esok malam Cikgu Adis akan fokus. Right? So korang fokus yang macam tu. Okey? Right. Kemudian parti politik ni korang baca lah. Ya. Parti politik ni okey, dia lebih kepada parti politik lah. Penubuhan parti politik dan sebagainya. Okey, kemudian kerjasama politik. Alright, now kita pergi pada bab 8. Okey, setakat ni ada soalan bab 7? Anyone? Bab 7? Sekarang ni ada? Sekarang ni ada ya? Okey, cikgu ada tadi pergi bab 8. Okey, bab 8 merupakan bab yang sangat panas. Okey, pilihan raya. Okey, pilihan raya ni berfokus pada perkembangan proses pilihan raya umum, penubuhan MPP dan juga peranan kabinet. Okey, so korang fokus betul-betul yang ni. Antara banyak-banyak yang paling panas ialah proses pilihan raya umum pertama, MPP 1955, dan pilihan dua ialah peranan kabinet pertama. So korang baca betul-betul yang pertama sekali tentang perkembangan ataupun latar belakang pilihan raya di PTM, right? PTM, alright. So 8.1 dia lebih kepada soalan nombor 1 ni, okey. So bagaimana pilihan raya di PTM dilaksanakan? Okey, Cikgu Ali dah buat kat situ, fokus ya. Kemudian perkembangan. Ah, ni topik ni. Topik ni yang ada dalam trial baru-baru ni, ya. So fokus sikit ya, perkembangan, terangkan. Apa beza malam tadi Cikgu Ali dah beritahu lah, kalau terangkan maksudnya dia nak detail lah, ya. Tapi depend pada markah. Okey, jangan lebih-lebih over-over pula, eh. Okey, so okey, apakah kesan daripada pilihan raya? Yang kita nak fokus ialah 8.2 ni pada malam ini. Cikgu Adi laju sikit ya. Proses pilihan raya umum pertama. Okey, mengapa pilihan raya perlu diadakan? Okey. So, korang warning, amaran Cikgu Adis, korang jangan confuse dengan pilihan raya bab 3 form 5. Okay, jangan confuse. Pilihan raya yang ini adalah pilihan raya sebelum merdeka. Di dalam bab 3 tu selepas merdeka. Okay, okay, korang kena fahamkan betul-betul sebelum menjawab dulu. Yeah, sebab tu tahun itu sangat penting, right? Korang ingat tahun tu. Okay. So bagaimana proses pilihan? Kalau proses, kalau dia tanya proses, mestilah mengikut kronologi. Okey, kronologi, step by step. 1, 2, 3, 4 sampai 8, dia ada 8 je. Okey. So korang, Cikgu Adi nak tanya, yang soalan nombor 2 ni, apa influence daripada proses pilihan raya? Mula-mula kita ada sempadan. Okey. Kemudian ada undang-undang, okey. Okey, kemudian kita ada pendaftaran. Kita ada pengundi, kita ada calon, kempen, undi, hari undi, kira undi, keputusan. Lepas tu apa yang berlaku? Apa influence daripada tu? Ah. Apa influence? Apa kesan daripada proses pilihan raya tu? Membentuk sebuah kerajaan. Yes, tepat sekali. Bagus. Anak murid yang bagus. Okey, ini A plus ni. Ya. Yeah. Okey. So, itu dia. So, kena ada lah kalau soalan tanya. Alright, influence dia. Okey. Kalau soalan tanya dalam kibat lah. Okey. Okey, seterusnya kita pergi kepada bagaimana anggota MPP dia dilantik. Okey. Peranan dia. Okey, ini fokus pada peranan jawatan kuasa pilihan raya. Okey. So, kemudian nombor 5. Nombor A bentuk B ni. Okey. Insting cikgu tahun, Cikgu Adis tahun ni juga. Okey, banyak insting Cikgu Adis ni kan. Tak tahu kenapa. Banyak insting dia. Sebab bila Cikgu Adis selalu buat, sebelum tidur, Cikgu Adis selalu buat soalan. Bina item. Right? Tak kisahlah kertas 2 ke kertas 1. Sampai termimpi-mimpi soalan apa yang keluar dalam SPM, right? So kemungkinan besar soalan tahun ini ada soalan perbandingan tau. So korang bacalah juga ya, macam mana cara nak soalan perbandingan tu, tanya cikgu dekat sekolah, right? Kalau soalan perbandingan, kalau perbandingan maksudnya ada persamaan, ada perbezaan, so korang kena fokus yang itulah,
Macam mana cara nak jawab soalan perbandingan? Nanti cikgu Adi pada 28 hari bulan nanti. Okay? Right. So, persamaan. Okay, perbezaan. Ada dalam ni. Ya. Cikgu Adi dah jawabkan soalan korang. Kalau keluar perbandingan, macam mana persamaan dia dan perbezaan dia. Okay. So, kemudian isu tersebut, right? Macam mana disepakati. Ini soalan ni dah keluar tahun lepas, ya? Tahun lepas ni. Isu bilangan ni yang perlu dirunding dan disepakati, right? Okay. So, ni semua ni dah keluar dah ni. Tapi, awak baca je lah untuk kertas satu, ya? Okay? Right. Kemudian, mengapa pilihan raya diadakan 1955 bukannya 94? Okey, so korang baca nombor 10 ni, cikgu tadi dah cerita dekat sini dah. Okey, kemudian bagaimana pilihan raya dilaksanakan? Okey, ni yang tadilah, ya. Ni daftar sikit, panjang sikit sebab dia nak bagaimana kan cara. Okey, kemudian seterusnya syarat-syarat calon. Okey, syarat-syarat calon. Korang jangan confuse ya syarat calon ni, right? Jangan korang kata 18 pula sebab ini tahun 1955, okay? Right. Kemudian parti-parti yang terlibat dalam pilihan raya tu kemungkinan juga soalan akan tanya dalam soalan kebat ialah tentang keputusan pilihan raya tu. Kenapa keputusan pilihan raya tu memihak kepada parti perikatan? Kemungkinan besar juga lah, okay? Sebab Cikgu Hadis tengok trial negeri pun ada yang keluarkan soalan C ya, di bahagian C, right? Di soalan C. Okay. Now, seterusnya kita pergi pada pilihan raya awal di Sarawak pula. Ini tentang Sarawak. So, korang baca dah tentang Sarawak. Ini pun boleh ditanya tentang Sarawak dan Sabah. Sebab di Sabah pun ada. Ni, Cikgu Hadis tulis ni. Di Sabah ingat, ya? Di Sabah dan Sarawak. Banyak topik yang ada Sabah dan Sarawak. So korang fokus lebih sikit lah. Okay, manalah tahu kan. Keluar satu soalan. Kalau keluar pada essay tak apa. Korang ada pilihan. Tapi masalahnya kalau keluar pada struktur. Kalau korang tak jawab, korang dah hilang 10 markah. Okay. Right. So seterusnya kita pergi pada MPP, korang bacalah penubuhan MPP ni. Okey, untuk pemahaman MPP yang ni pun boleh jadi perbandingan ni. Cikgu Adi tulis dah tu. Bandingkan MPP 48 dan MPP 1955. Macam manalah. Okey. Ya, yeah, sama ada korang nak bandingkan secara perenggan ataupun secara terus. Okey. Kalau ahli-ahlilah. Kalau apa-apa pun ya. So, macam mana? Terserah pada kemahiran korang. Alright. Kemudian, kita nak fokus pada topik ni. Peranan kabinet. Kabinet ni, peranan kabinet. Kalau sebut kabinet je, siapa yang tak faham kabinet ni. Kabinet tu apa? Jemaah menteri lah kalau kita sekarang ya. Okay. So, jemaah menteri macam kita sekarang. Yang membantu pentadbiran Perdana Menteri. Sekarang lah. Okey, peranan kabinet ni, kabinet pertama ni, right, yang membantu, okey, PM kita lah, tu maksud dia. Okey, so peranan kabinet pertama ini latar belakang dia, siapakah yang mengontrol ini peranan dia, apa, latar belakang lah. Okey, so korang pergi pada yang seterusnya ialah nombor dua ni, ini yang sangat popular dalam trial baru-baru ni juga. Kalau ikut Cikgu Adis letakkan topik ni jadi pilihan dua. Okey, sebab kenapa Cikgu Adis letakkan pilihan dua? Mungkin trend soalan 2023 ada beberapa topik yang disatukan. Cikgu Adis dah beritahu tadi kan. Okey, right. Kemudian kita pergi kepada tokoh-tokoh dan peranan dia. Buktikan kabinet pertama berjaya mewujudkan kompromi. Kompromi tu dia lebih kepada kerjasama lah. Toleransi. Okay. So ini bukti dia. Cikgu Adi saja buat macam ni supaya korang faham ya. Korang faham apa yang berlaku. Okay, soalan nombor empat ni. Okay.
Kalau korang tengok buku teks tu, korang kena pilih sendiri kan. Yang ni Cikgu Hadis dah adjust. Cuma dalam buku skema Cikgu Hadis ni tak ada soalan kebab sebab dia lebih kepada fakta saja. Okay, now kita pergi pada bab 9. Laju. Bab 9 ni tak begitu popular. Okay, bab 9 ni tak begitu popular. Alright, sebab sebabnya tak begitu popular. I don't know why. Okay, dalam trial baru-baru ni pun tak banyak sangat trial negeri yang keluar. Besar kemungkinan sebab topik ini dah pernah keluar tahun lepas. Okay, bab 9 dia combine dengan bab 10, form 4. So dia jadi satu soalan. Kenapa dia boleh dicombine, dicampurkan? Sebab dia satu tajuk yang sama. Okay, mungkin soalan tahun ini item 2023 ialah tajuk yang berbeza dicantumkan. Macam Cikgu Adis, contoh sebelum ni Cikgu Adis dah bagi tahu dah, malam tadi Cikgu Adis dah bagi tahu dah, mungkin ciri-ciri MU dibandingkan dengan ciri-ciri PTM 1948. Okay, so dia topik yang tajuk yang berbeza tapi dia boleh dibandingkan. Mungkin juga korang fokus yang tu ya. Mungkin juga. Right? Siapa yang pernah siapa yang ikuti Cikgu Adis malam tadi? Okey, usaha rundingan merdeka. Okey. Kemudian kepentingan rundingan merdeka. Okey, siapa yang sokong? Nombor 3 ni siapa yang sokong? Right? Kemudian wakil-wakil yang terlibat dalam rombongan. Okey, korang ingatlah wakil Raja Melayu seorang. Okey, mungkin korang nak ingat wakil Parti Perikatan seorang. Okey, ingatlah ya. Okey, kemudian yang ni pun Cikgu Adis letakkan sebagai satu soalan. Okey, kemudian ceritakan perjalanan rombongan merdeka. Kenapa dekat sini Cikgu Adis letakkan kenapa, soalan nombor 7 ni korang baca betul-betul. Kenapa tentang perjalanan rombongan naik kapal laut bukannya kapal terbang? Ada muslihat di sebaliknya. Korang baca. Okey. Muslihat apa? Okey. Kemungkinan juga boleh ditanya ya. Tapi soalan ini yang keluar tahun lepas ialah soalan apakah yang disepakati tu. Right, tengok ya. Bab 9. Ini usaha rundingan merdeka ya, yang dilakukan. Okey. Cikgu Adi buat dalam bentuk huraian. Okey. Ni yang dah keluar last year. Okey. Ha ni Cikgu Adi letak ni. Ni SPM 2022 yang ni dah keluar. Okey. So kemungkinan dia akan keluar juga tapi mungkin soalan yang berbeza. Contohnya malam tadi Cikgu Adi cerita kemungkinan soalan tentang Sarawak. Okey, penentangan Sarawak, penyerahan Sarawak. Mungkin tak ditanya tapi mungkin dia tanya tentang lain lagi lah. Contoh Rukun 13 ataupun Rosli Dobby ataupun panggilanmu yang suci ya. Okey, mungkin juga. Right. Okey, sebab sungkit berdarah belum lagi ditanya ya secara spesifik. Right. Kemudian pada pendapat anda sejauh manakah misi tersebut berjaya? Right. Okey. Kemudian seterusnya korang pergilah. Okey. Peranan Suruhanjaya Reed. Okey. Suruhanjaya Reed ni dia akan tanya sama ada dia tanya perlembagaan. Okey. Ataupun dia menggunakan nama Reed. Suruhanjaya Reed. So istilah dia sama sajalah. So, terma rujukan. Okey, terma rujukan ramai calon yang tanya Cikgu Adis apa maksud sebenarnya terma rujukan tu. Okey, terma rujukan ni sebenarnya kalau dalam istilah lama ialah panduan. Panduan bagaimana jawatan kuasa tu melaksanakan tugas dia. So, dia perlu ada terma rujukan lah. Dia macam syarat-syarat. Okay. Macam cikgu nak jadi cikgu ada syarat-syarat dia, ada terma rujukan yang perlu dijadikan panduan. Itu maksudnya. Right? So dia berbeza dengan gerak kerja. Gerak kerja tu dah tugas dia lah. Okay, ataupun peranan. So korang jangan confuse. Okay? Right. So benda-benda ni yang korang kena fokus. Right? Okay, kemudian yang ni tugas gerak kerja. Dalam buku teks dia menggunakan
gerak kerja. Tapi gerak kerja itu sebenarnya ialah tugas ataupun peranan dia. Okay. Right. Kemudian, kita teruskan dengan kejayaan. Buktikan pernyataan tersebut ialah kejayaan Suruhanjaya perlembagaan melaksanakan tugas adalah hasil rundingan. So, ini yang Cikgu Hadis buat soalan. Okay. So, ini jawapan dia. Ada lima fakta yang Cikgu Hadis masukkan ke sini. Alright. Okey, langkah-langkah penggubalan ini sangat popular juga. Popular juga ni langkah penggubalan bermula dengan memorandum. Okey, kemudian langkah-langkah ini Cikgu Hadis buat ini dia tanya ada empat langkah. Okey, apakah yang terkandung dalam 131 memorandum bertulis? Okey, ni. Okey, kemudian langkah-langkah ini sampailah ada berapa langkah ni? Kat dalam ni ada 7 langkah. Okey, yang ada. Okey, baca-baca sikit lah. Siapa yang itu catat-catat. Siapa yang tak ada buku skema Cik Gadis itu catat ya. Kemudian, apakah kandungan memorandum? Kalau soalan tu tanya secara khusus kandungan memorandum tu, okey, lebih kepada memorandum. Okey, kemudian daripada pihak Raja-Raja Melayu, daripada pihak awam, so korang kena fokus lah. Okey, so ini semuanya tentang okey, ini reaction. Reaction yang dalam peta tu, dalam buku awal tu, sebelah kanan tu. Okey, tentang draft perlembagaan tu. Right, apa yang mereka suka, apa yang mereka cadangkan dan apa yang mereka tolak. Alright, okey, korang ingat je ada lima lima orang. Okey, lima orang lah lebih kurang orang yang memberi reaction. Okey, reaksi tentang draft perlembagaan negara. Okey. Kemudian kita ada perjanjian PTM, right? Perjanjian PTM 1957 tu. Okay. So ini dia antaranya, kita ada 5, right? Kita ada 5 dekat situ. Okay, ada 5. So terangkan isi kandungan. Okay, korang ingat satu-satu dah lah. F1, fakta 1-1, huraian 1, fakta 1, huraian 1. Dah dapat markah dah tu. Okay. Kalau tak mampu ingat semua, ingat macam tu je. Satu fakta, satu huraian. So maksudnya awak kena faham fakta tu. InsyaAllah huraian akan datang di belakang dia. Okay? Okay. Contohnya awak kata, awak ingat je kedudukan agama Islam. Satu markah. Itu isi. Ya, yeah, isi pula. Itu isi dia. So, apa huraian di sebalik kedudukan agama Islam tu? Oh, agama Islam, agama persekutuan. Tapi dalam masa yang sama, agama lain bebas diabaikan. Ha, itu maksud dia. Okey, dah dapat 3 markah dah. Okey, right. Okey, seterusnya kita pergi pada bab 10 yang terakhir. Guys, bab 10. Okey, kita dah 9:30. Okey, tak apa. Cikgu ada lebihkan sikit ya. Right. So, kita pergi pada 9:30, bab 10. Right, untuk makluman korang yang berada di hadapan Cikgu Hadis ni, right, berdasarkan analisis Cikgu Hadis, right, bab 10 tahun ini sangat panas. Okey, kenapa? Tahun lepas dia keluar sikit je. Dia keluar tentang maksud merdeka je. Soalan A je dia keluar untuk 2 markah. Maksud merdeka je dia keluar. Okey, haa. So, tahun ini mungkinlah topik yang sangat popular yang Cikgu Hadis letakkan kat sini ialah memang tepat dalam trial baru-baru ni. Oh, macam mana Cikgu Hadis buat analisis ya? Okay. Yeah, itu kepakaran. Okay, untuk makluman korang, tahun ini adalah tahun yang ke-34 Cikgu Hadis sebagai guru sejarah. Okay. Satu subjek je Cikgu Hadis kajar. Alright. Okay. So, topik yang paling panas untuk bab 10 ialah persediaan merdeka dan juga pemasyuran merdeka. Okey, pemasyuran dan juga persediaan. Okey, so maksud, korang fahamlah maksud-maksud dia. Kemudian pandangan tokoh kita let it go. Mungkin tahun ini ada, korang baca je lah. Yeah? Nama tokoh, mungkin dia tanya tokoh. Tokoh dalam negara dalam negara dan luar negara. Korang ingat dua-dua cukuplah. Okey? Right. Kemudian kita pergi pada persediaan. Kalau persediaan ni sangat panas tahun ini guys.
Okay, persediaan ini hampir semua negeri keluarkan topik ini. Okay, so persediaan menyambut pembasuran merdeka, persediaan korang kena pergi pada dua. Persediaan kita ada fizikal, kita ada sambutan. So, okay, fizikal ni dia lebih kepada identiti, penonjolan identiti. Masa manakala yang sambutan ni dia lebih kepada kemeriahan. Right? Itu kata kunci dia. So, apakah persediaan tersebut? Okay, korang tengok kat sini, cikgu Adi bagi 8 lah. Yang boleh dipecahkan sebenarnya pada 2 je. Right? Okay. So, kita ada beberapa jawatan kuasa yang terlibat. Okay. Ada kat situ. Ha, ni yang cikgu Adi nak fokus ni. Terangkan soalan nombor 3 ni. Terangkan persiapan ataupun persediaan yang dilakukan oleh untuk menjayakan pemasyuran kemerdekaan. Yang pertama sekali, fizikal. Fizikal ni lebih kepada bina istana, bina stadium, okay, lagu rasmi, okay, kebangsaan. Kemudian dia fokus kepada bendera kebangsaan, dia fokus pada jatah negara, dia fokus pada bunga kebangsaan. Okey, kalau awak baca tentang pemilihan bunga kebangsaan ni sangat menarik ya. Sampai bunga-bunga yang biasa-biasa pun mesti awak gelak bila awak baca. So tolong kalau awak nak baca, boleh baca, tengok. Alright. Kemudian kita ada jawatan kuasa sambutan. Ini yang kedua, right? Ini yang kedua, jawatan kuasa sambutan. Dia lebih kepada memeriahkan, ya. Memeriahkan ada bangunan, dihiasi lampu, jalan raya, kemudian ada bendera, ya. Kemudian ada pakaian khas, muskat tu, baju muskat. Kemudian kursus protokol, okay. Kemudian gaji awal, okay. Kemudian hiasan lah, semua benda tu. Okay, so ini antara jawapan-jawapan yang boleh awak ingat dan fahamkan, insyaAllah huraian dia boleh datang sendiri, right? Okay, so jelaskan persiapan. Okay, persiapan, ini persiapan. Okay, persiapan tadilah, persediaan tadi. Right, kemudian kita pergi pada detik pemasyuran kemerdekaan. Okay, kalau soalan detik pemasyuran, okay, tengok pada soalan tu sama ada dia tanya 30 Ogos, okey, ataupun kadang-kadang korang dengar betul-betul apa yang Cikgu Adi nak bagi tahu ni. Kadang-kadang untuk tahun ini kemungkinan besar kalau berdasarkan analisis yang Cikgu Adi buat dalam soalan-soalan trial seluruh negara baru-baru ni, dia soalannya bukan direct tau, bukan terus. Okey, soalannya contoh apakah perasaan anda semasa berada di Padang Kelab Selangor? Okay. So, Padang Kelab Selangor. Apa peristiwa yang berlaku di Padang Kelab Selangor tu? Oh, pada malam 30 Ogos tu. So, itu yang korang kena tahu. So, soalan mungkin tanya Padang Kelab Selangor. Okay. Mungkin juga soalan yang tanya ialah apa peristiwa yang berlaku di Stadium Merdeka. Kalau Stadium Merdeka maksudnya pada pagi. Okay. So persoalan dia, kalau soalan tanya peristiwa di Padang Kelab Selangor, perlu ke awak ingat waktu dia tu? Kalau ingat lagi cantik, kalau tak ingat awak ceritakan saja secara umum. Tapi tanya betul, okay? So itu dia. Alright. Now, sebenarnya dalam peristiwa pada malam sambutan merdeka tu yang pentingnya yang ni, F5 ni. Bendera Union Jack diturunkan, bendera Persatuan Tanah Melayu dinaikkan. Ini dua ni yang penting je. Right? So korang kena faham yang itulah. Okay, kemudian pada paginya, apa yang penting sekali ialah penyerahan surat perlembagaan serahan kuasa, kemudian laungan membaca pemasyuran, kemudian laungan merdeka, kemudian azan. Okey, bendera Melayu dinaikkan, 101 tembakan dilepaskan. Cuba korang cari kenapa 101 tembakan tu dilepaskan, bukannya 90, bukannya 100. Kenapa 101 macam kita malam ni? Kenapa muat 100 orang, 101 je dalam GM kita malam ni? Cari sikit. Right, itu tugas awak, baca. Right, kemudian sambutan di luar negara, di Indonesia,
dan juga di London. Okay, right. Dan topik yang terakhir ialah tentang kesan. Okay, kalau kesan ni, right, kesan ni, okay, yang pertama kena ada P lah. Okay, dan juga P, S, PES lah. Kalau kesan ni dia tak ada lain lah. PES ya, politik, sosial. Okay, so, so peringkat politik di peringkat negara, apa yang berlaku, ni F1 ni, sistem raja perlembagaan, demokrasi, perparlimen. Okey, yang ni nanti Cikgu Alice akan beritahu apa maksud raja perlembagaan, apa maksud demokrasi berparlimen, kenapa dia menjadi amalan, nanti topik bab 3 nanti ya, kita akan pergi pada yang ni. Okey, kemudian pentadbiran negara. Kemudian kita tengok cabaran dia, kerajaan, cabaran kerajaan persekutuan. Kemudian kita tengok juga politik, kesan politik dari aspek peringkat antarabangsa lah. Bagaimana dasar luar kita berubah. Kita perlu ada dasar luar kita sebab dia melibatkan negara luar. Okay, sebab negara kita tak mungkin hidup sendiri. Yang ni awak dah belajar dalam bab 9 kan? Dia sama je lah, lebih kurang macam tu. Right? Okay. Kemudian ada anggota Commonwealth, jadi kita sebagai anggota Commonwealth lah. Okay, kita ada pertahanan negara pada peringkat awal, siapa yang kita bergantung, right? Apa yang berlaku dan sebagainya. Dalam ekonomi pula, kita ada block sterling dan sebagainya. Dan PBB juga, kita sebagai negara anggota yang ke-82 PBB, okay? Alright, seterusnya, ekonomi pula. Ekonomi, dari segi ekonomi, ada rancangan Malaya pertama. Okey, kita ada rancangan Malaya pertama. Malaya, kenapa kita gunakan istilah Malaya? Sebab Malaya itu adalah sebelum merdeka. Sebab dia bermula pada tahun 1956. Sebab sedangkan kita merdeka selepas 1957. Okey, 57 kita merdeka. Right. Okey, kemudian seterusnya kita ada Felda. Ini peranan Felda dari dulu sampai sekarang. Okey, apa kata kunci? Ini ramai calon yang confuse antara Felda dengan Felcra. Dia melaksanakan kegiatan sama je. Kebanyakannya kelapa sawit. Okey, apa beza dia? Felda, Felcra. Kata kuncinya, Felda, tanah baru. Dia memajukan tanah baru, manakala Felcra lebih kepada guna tanah yang sedia ada. Felcra, okey, itu beza dia lah. Okey, tapi Felcra ni dia lebih kepada penyambungan, penyambungan Felda tu lah, ya. Yeah. Okey, now, so kita ada kewangan, luar bandar, buku merah. Okey, korang jangan confuse buku merah, buku hijau pula. Okey, buku merah tu dia lebih kepada record. Ha, kata kuncinya record. Okey, kalau buku hijau tu dia lebih kepada apa? Ekonomi ya. Right. Okey. Iya ke? Ekonomi buku hijau. Nanti kita tengok tingkatan 5 nanti. Right? Okey. Now. Okey. Seterusnya kita pergi kepada sosial ni. Okey, kalau dalam kebat kita belajar, korang belajar. Okey, kalau kebat dia PES kan? Okay, mana cikgu ada tulis tadi? Okey, cikgu ada tulis kat sini. Kalau PES, apa kata kunci? Kalau politik, apa kata kunci dia? Politik perlu stabil. Betul? Kalau politik stabil, ekonomi makmur. Kalau ekonomi makmur, eh, apa yang berlaku pada sosialnya? Kalau ekonomi makmur, pada sosialnya? Sosial, keharmonian. Rakyat hidup sejahtera. Ingat tak macam tu? So dia saling berkait antara satu sama lain. Okay, itu kibat lah. Nanti korang belajar tentang kibat, bukan nak belajar sekarang. Korang kena ingat. PES tu, politik, nanti Cikgu Adi sajalah yang last nanti, right? Okay, so pendidikan, DBP, penerangan, kesihatan, kemudahan asas. So, kalau korang tengok kat sini, negara kita, kenapa perlu kita utamakan pendidikan? Why? Kenapa?
Sebab dalam sesebuah negara bangsa yang baru, sampai sekarang negara kita masih mengutamakan pendidikan. Sebab kalau nak maju, negara yang berjaya, rakyatnya, bangsanya perlu dididik terlebih dahulu. Kalau rakyatnya ramai tapi semua buta huruf, dia akan menimbulkan pelbagai masalah yang lain yang dihadapi oleh negara. So, benda inilah yang perlu kerajaan kita fokus terlebih dahulu. Okey, yang perlu diberi fokus, tumpuan utama oleh kerajaan. Yang kedua, fokusnya ialah kesihatan. Kenapa? Ya, yeah? Kalau nak didik rakyat pun, kalau kesihatan rakyat tu teruk, okey, asyik kena sakit je, macam mana nak beri pendidikan? Betul tak? Ya, yeah? So, kesihatan juga sangat penting, right? Barulah kita melengkapkan rakyat kita dengan meningkatkan taraf hidup dia melalui penyediaan kemudahan asas. Okey? Benda macam tu. Tu basic, ya. Ini sejahtera lah ni. Ya? Yeah? Okey. So, kita pergi pada bab 10.5. Bab 10.5 ni banyak tahun, 2 tahun ni tak keluar lagi kan? Sebab ini dia, awak jangan confuse yang 10.5 ni dengan tingkatan 5, ya. Sebab ini lebih kepada prinsip kedaulatan, right? Sebab topik ni tak ada dalam tingkatan 5, okay? So korang, okay? Tapi benda ceritanya sama je, okay? Ni maksud kedaulatan, okay? Ni semua dah ada dah, okay? Cuma yang form 5 bab 1 tu dia lebih fokus, okay? Prinsip-prinsip kedaulatan, kita tak ada dalam form 5, kita tak ada. Kita ada jenis kan, kita ada langkah, kita ada apa lagi, ciri-ciri, ya, yeah? Okay. So ini antara prinsip-prinsip, ada wilayah pengaruh, kerajaan, kedaulatan, tambang. Okay, so korang sebenarnya bila jawapan kebat untuk soalan kedaulatan macam ni, sangat-sangat diutamakan gunakanlah knowledge ini. Ya, sebab soalan kedaulatan kalau keluar, bonus untuk korang, right? Sebab kedaulatan hanya satu negeri saja yang keluarkan topik kedaulatan. Okay, guys. So, itu saja daripada Cikgu Adis. Ini juga Cikgu Adis masukkan, bezakan maksud dan simbol jatanegara. Dalam buku teks awak tak ada, tapi Cikgu Adis masukkan info tambahan ini melalui QR code tu, ya. Yeah? Right. So, itulah yang terakhir. Okay, dah habis. 4 bab. So, any question? Cikgu Adis stop sharing dulu yang ni, ya. Okay, apa soalan yang korang nak tanya sekarang? 9.44. Okay, ada nak tanya soalan? Any question? Kalau tak ada, maksudnya korang sangat hebat pada malam ni. Faham, ya? Faham ke? Faham, cikgu. Yes, alhamdulillah. Okay. So, okay, yang penting, siapa ada soalan nak tanya, Taib kat tepi tu, sebelum Cikgu Adis end, boleh ke buat kotak? Siapa tanya ni? Boleh ke buat kotak untuk banding? Tak ada markah. Okay. So, kalau soalan perbandingan, tak boleh buat dalam bentuk jadual. Mesti buat dalam bentuk ayat lengkap. Menggunakan perkataan apa? Perkataan apa, guys, kalau soalan perbandingan? Manakala. Yes, betul, Melissa. Bagus, student. Alright. Mesti cara menjawab ialah ada banyak cara, tapi Cikgu Adis cadangkan korang bandingkan secara perenggan, gunakan perkataan mana kala. Kalau 8 markah, pecah 2. Okey, 4-4. Gunakan perkataan mana kala. Okey, so itu cara yang terbaiklah untuk soalan perbandingan. Ini ada soalan tanya, mana nak beli skema ni, cikgu? Skema buku Cikgu Adis ni sebenarnya kita dah tak keluarkan. Cuba korang cari di kedai buku popular bookstore ataupun SMO ataupun kedai-kedai mamak yang jual buku, ya, bukan kedai mamak yang makan-makan tu. Contohnya apa dia? Kalau dekat sini ataupun yang paling cepat korang dapat ialah ada dekat Shopee. Okey, korang type je buku skema Cik Badi, akan ada lah macam-macam harga. Harga sekarang ni mungkin RM10 dah kot. Right, kita nak habiskan stok. Right?
Okey, so apa lagi soalan? Okey, cikgu, kalau soalan kebat 8 markah, berapa perenggan? Okey, Misha, kalau 8 markah, kita, cikgu Adis cadangkan tak payah buat banyak-banyak, buat 4, buat 4 pula, buat 2 perenggan enough lah. Okey, kalau kebat, okey, tengok jawapan dia, awak nak gunakan kebat macam mana. Okey, gunakanlah. Okey, dua perenggan cukup dah. Okey, fungsi perenggan tu sebenarnya adalah untuk supaya cikgu tengok tu tak adalah nak marking tu teruk sangat kan. Okey, sama macam awak buat penanda wacana. Apa fungsi penanda wacana? Fungsi penanda wacana untuk menyatakan kepada pemeriksa kertas bahawa cerita yang kat atas tu dah habis. Okey, mula dengan cerita yang kedua. Selain itu, sama juga dengan perenggan. Okey, buat dalam bentuk perenggan supaya cantik. Tapi perenggan untuk struktur tak payah buat sebab struktur maksimum markah hanya 4 saja. Okey, so terus lagi pun lain untuk jawapan struktur tu sangat terhad. So korang fokus jangan buat perenggan untuk struktur. Perenggan hanya untuk esei. Okey. Misha tanya lagi, kena ada fakta huraian contoh inference? Okay, depend pada kemahiran masing-masing. Right? Depend pada kemahiran masing-masing. Right? Contoh, ada orang hanya tahu jawab fakta ayat lengkap je. Ayat lengkap je dia tahu, tapi dia tak tahu huraian. Tulis je, no problem. Ada orang tahu huraian, tulis je fakta huraian. Ada orang tahu holistik. Eh, tulislah holistik, fakta huraian contoh inference. Tapi sebenarnya cara holistik ni biasanya kita gunakan hanya untuk 8 markah saja. Is jawapan 8 apa markah yang 8 markah. Okey, tak semua, right? Perlu. Terutamanya yang 8 markah ni digunakan dalam soalan kebat terbuka ataupun kebat umum. Dia tak ada stimulus. Okey, contohnya pada pandangan anda, apakah iktibar, okay, contoh macam tu, 8 markah, okay. So, apakah kepentingan, bagaimanakah cara mengekalkan kedaulatan negara, 8 markah. Okay, so kalau macam tu, awak gunalah holistik, macam tu, okay. Depend pada kemahiran korang, okay. Cuma, calon cemerlang, Cikgu Alis cadangkan untuk 8 markah, okay, gunalah holistik. Sebabnya kadang-kadang di kat tangan pemeriksa skema kita ialah skema mengikut aras. Okey. Ni cikgu awak dah tahu, dah bagi tahu kan dalam kelas skema mengikut aras tu macam mana. Okey, cikgu apa kata kunci untuk jawapan soalan kebat? Ya Allah, kata kunci jawapan soalan kebat ialah you think. Fikir, gunakan akal fikiran, kata kuncinya mana-mana munasabah, logik akal boleh diterima. Tapi kalau kata kunci jawapan kebat yang paling cantik, kalau kebat yang tak ada stimulus, biasanya kita gunakan pendekatan PES ataupun rukun negara pun boleh yang korang belajar tu. Itulah jawapan dia. Okay. So, seterusnya lebih baik ikut masa yang ada dalam detik pemasyhuran merdeka ke kalau ditanya tentang rentetan peristiwa kemerdekaan. Kalau rentetan peristiwa, kalau dia nak ikut kronologi, tak semestinya masa. Kalau awak ingat masa, no problem. Okey, yang pentingnya ialah peristiwa. Okey, peristiwa tu ikut kronologi. Selepas ini apa, selepas ini apa, selepas ini apa, selepas ini apa. Okey, itu. Kalau awak ingat masa, no problem. Tapi kalau tak ingat, awak ingat je rentetan peristiwa tu. Okey, ikut kronologi. Okey, so anything? Ni makin panas ni. Okey? Ya. Yeah. Ada lagi yang nak join? Okey, kalau tak tersusun tak apa ke cikgu? Kalau tak tersusun, dia depend pada soalan. Kalau soalan tanya proses, kena tersusun lah. Okey? Kalau rentetan peristiwa, kena susun lah. Okey? Jelas? So, susun tu tak perlulah 1, 2, 3, 4. Susun tu maksudnya rentetan peristiwa tu maksudnya peristiwa pertama. Kemudian awak nak jump ke peristiwa ketiga, kelima, ketujuh. Itu tak apa. Itu masih lagi mengikut rentetan peristiwa. Tapi kalau awak buat
satu, tujuh, lima, tiga, kemudian lapan. Nah, itu salahlah. Itu tidak mengikut rentetan peristiwa kronologi. Okey. Aras jawapan yang cikgu kata tadi. Aishwaran. Aishwaran ni dekat Perak ni kan? Aishwaran, betul? Betul? Aishwaran? Saya ingat tadi. Ini anak pengetua sekolah kawan cikgu Aris ni. Aishwaran, cikgu ingat lagi. Sekolah metodis, betul. Okey. Aishwaran, 28 hari bulan nanti cikgu Aris akan teruskan. Okey. Ini... Cikgu Surina kan? Betul? Sutina. Cikgu Sutina. Betul. Alright. Cikgu Sutina pun ada malam ni. Okay. So nanti pada last kali nanti Cikgu Adis akan cerita pada itulah. Pada 28 hari bulan. So jangan miss pada malam. Okay. Malam yang seterusnya kita pergi pada form 4, form 5. Dan malam terakhir tu Cikgu Adis pergi pada teknik sikit dan juga topik-topik panas. Mengikut kepakaran Cikgu Adis. Tapi jangan percaya. Itu dia. Okay. Now, we created champion. Yes, of course. Right. Ada lagi soalan nak tanya? Okay. Ada lagi? Ada lagi yang nak tanya pun boleh? Okay. Kita sekarang dah 9.52. Okay. Pukul 8, pukul 10 nanti Cikgu close. Right. So, any question? Ini kita santai-santai je. Right? Kita santai-santai, enjoy-enjoy. Cikgu... Ni apa ni? Cikgu dari Sarawak ni. Ada soalan? Hai-hai-hai dari Sarawak. Jangan itu malam besok kita jumpa lagi ya. Untuk tingkatan 5. Okay? Tajuk 12 besok. Okay? Right. So ada soalan lagi nak tanya? Dengarkan suara merdu anda. Okey. Ada tak suara merdu setakat ini jelas cikgu. Alhamdulillah. Thank you. Alright. MC kami ya. Faham dan jelas cikgu. Alright. Thank you very much. Okey. So, cikgu macam mana nak jawab soalan banding tu? Nanti 28 hari bulan cikgu Adis akan explain. Okey. Cuma minggu ni, malam ni kita fokus on content dulu. Okey, untuk teknik-teknik nanti Cikgu Alis beri pada last hari terakhir. Ya, yeah? Okey. Yang penting korang faham dulu konten, kandungan yang ada dalam setiap bab. Apa yang, bagaimana cara nak ingat fakta, okey. Seperti mana yang Cikgu Alis bagi tahu, Cikgu Alis carangkan. Satu topik ingat 5 saja. Enough, ready. Kenapa 5? 5 ni awak sudah dapat 5 markah dalam tangan dengan menggunakan ayat lengkap. Sebab maksimum markah kita dalam esei hanya 8 saja. Nak dapat 8 markah, awak berilah huraian. Itu maksud dia. Okey, jelas? Okey, now. Kalau okey, berikan tanda. Tanda apa? Love ke? Raise hand ke? Okey? Alright, good. Okey. So, kita semua alhamdulillah kalau tak ada soalan dah, Cikgu Adis close sampai dekat sini. So, pertama sekali Cikgu Adis nak ucapkan berbanyak terima kasih kepada anak-anak Cikgu. Okey, ada lagi soalan? Okey, Cikgu macam mana nak senang ingat fakta untuk jawab kebat? Nanti, di last kali nanti Cikgu Adis ajar. Okey, kebat dia tak perlu, dia bukan macam buku teks. Fakta dia bukan buku teks. Okey, jawapan untuk kebat, ya. Yeah. Ni Mirul, Mirul. Okey, jawapan untuk kebat, mana-mana Sabah logik akal. Okey, Cikgu Adi nak ucapkan berbanyak terima kasih pertama sekali kepada cikgu-cikgu yang telah hadir pada malam ini. Malam ini, thank you very much pada semua cikgu yang hadir. Thank you support Cikgu Adi. Alright, kita jumpa malam besok dan kepada anak-anak SPM. Jangan lupa, Cikgu Zaki, my friend, Cikgu Dua. Hai semua Cikgu Dua. Right, Cikgu Lin ada ke? Right. Okay, so hopefully okay, kita jumpa lagi malam besok, right? Sambil-sambil orang kaji. Okay, insyaAllah. So, Cikgu Adis mohon maaf kalau ada yang tersalah bahasa, terkasar bicara. I'm so sorry. Dan sebagai guru Islam, Cikgu Adis menghalalkan semua ilmu yang Cikgu Adis berikan pada korang dan
InsyaAllah kalau nak percaya, kena ada usaha. Kita jumpa lagi malam besok. Kita tinggalkan form 4. Kita pergi pada bab tingkatan 5, tajuk 12 esok. Sekian. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dan untuk anda yang nak join Cikgu Hadis, boleh GM malam ni Cikgu Hadis akan masukkan dalam YouTube Cikgu Hadis channel. Siapa yang masuk YouTube, Cikgu Hadis mohon tolong like and subscribe. Okay? So like and subscribe. Thank you very much. Kita jumpa malam esok. Bye. Bye-bye. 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 Bye, Cikgu. Okay. Bye. Terima kasih, Cikgu. Terima kasih, Cikgu. Selamat malam, Cikgu. Selamat malam. Bye, Cikgu. Bye-bye. Bye-bye. Terima kasih, Cikgu. Selamat. Bye-bye. Cikgu, assalamualaikum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Cikgu Hadis, close. Okay. And recording. Bye-bye.